Diecast. Cedeng. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome to GMAC Channel. Okay guys, hari ni aku ada benda best nak kongsi dengan korang. Hari ni aku nak unboxing satu benda. Aku dapat satu benda yang best hari ni. Mungkin antara orang yang tak awal. So, kita tengok apa benda special bagi peminat-peminat tegar. Diecast. Cedeng. Okay, hari ni aku nak unboxing Case J Hot Wheel 72 pieces. Sorry lah kalau aku ilmu agak kurang pasal Hot Wheel ni kan. Tapi aku just unboxing, tengok kereta apa yang ada kat dalam lah. Betul lah. And dulu aku ada collect juga Hot Wheel ni. Tapi just collect, main beduk je. Apa yang cantik aku ambil. Okay, tak apa, kita unboxing dulu. Kita akan buka kotak ni dulu. Alright. So, bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok apa isi dia. Dah lama ni abang tak main Hot Wheel ni. So, kita tengok apa yang ada kat dalam. Kereta apa yang ada. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, lambat pula bismillah kan. Okay. Nampak tak? Aku akan ambil daripada sebelah mana lah? Sebelah kiri kot. Kita tengok. Alamak jatuh. Kita tengok kereta apa yang ada. Oh, nice. First kereta yang ada kat dalam box Case J tersasu-sasu. Case J 2020 ni first McLaren. Okay, nampak? Kau nampak? McLaren. Okay. Yang kedua, 68 Chevy Nova. Nampak? Kita bagi nampak sikit case dia ni kat tepi ni kan. Okay. Alright. Okay. Yang ketiga, Beat All. Ui, terjal-jal ha. Beat All. Okay. Tarik lagi. Kasih keluar semua. 72 pieces. 72 pieces. Okay. Kita ada Twin Wheel Gen E. Okay, nampak? Twin Wheel Gen E. Okay. Kita ada Rocking Center. Okay, nampak? Okay, lepas tu kita ada High Beam. Ya. Ini High Beam. Okay. Nice. Kita elok kat tepi ni. Baik, keluar lagi. Okay. Lepas tu kita ada 8 crate. Nampak? 8 crate. Baik Baik. Nice lah kereta ni. Ya, Pixel Shaker. Okay, nampak? Pixel Shaker.
Ready. Dan kita ada power piston. Power piston. Power piston ni kalau tak salah aku, apa orang panggil ni? TH kan? Oh, ni ada logo dia. Regular TH. Macam tu tak, korang boleh tanya yang pakar lah. Aku tak berapa pandai, tapi aku rasa ada logo dia kat dalam. Tu. Nampak? Macam nak tunjuk. Nampak. Tapi dia bukan, sorry lah, aku tak berapa pandai sangat. So dia bukan tayar getah ni apa. Tapi dia ada logo ni. Lah kot kan. Sorry jangan kutuk jangan kecam Okay, aku unboxing je. Korang sendirilah bagi nama. Okay, power piston. Ada satu lah ni, yang ni confirm. Alright. Lepas tu kita ada crop road. Alright. Ini new casting rasanya. Okay, kita ada Jeep Gladiator. Oh, ada siapa-siapa nak tak? Jeng. Kita ada Super Gladiator. Super Gladiator pula, Jeep Gladiator. Okay, dan kita ada Jaguar XJ220. Nice. Macam okay tak? Alright, kita tengok lagi. So kita ada new casting satu, Jeep Gladiator. Okay. Tak lupa JDM lagi ni. Right. Okay. Senyap. Jeng. Kita ada Honda Prelude new casting. Okay, ni yang terbaru rasanya. Tak buat lagi new casting ni. 98 Honda Prelude. See, terbaik. Nampak? Yeah. Nice. Okay, lepas tu kita ada Ford Mustang. Nampak? Dan kita ada McLaren P1. Kenapa kereta semak-semak dia duduk dekat ni? Boleh pula duduk dekat dulu. Okay, yang seterusnya Cloak and Dagger. Okay, Cloak and Dagger. Right. Tu kita ada 84 Audi Sport Quattro. Dan skate. So kita ada skate room. Jeng skate room. Right. Okay, mari panas. Benda panas. Kita keluarkan lagi. Kita susul dulu. Lepas tu kita ada Roborace Robocar. Okay, Roborace Robocar. See, Roborace Robocar. Right. Dan ini dah keluar sebelum ni, Datsun Bluebird Wagon Momo. Datsun Bluebird Wagon Momo. Okay. Dan Humvee
Si Humvee. Alamak. Oh, ini kena alamak. Ni kereta ni. Aduh, kereta ni. Aduh. Tapi sayang, bukan rezeki aku, tak apa. Cuba kita tengok yang ni dulu lah. Kereta banyak lagi. Ni satu ni ada kat sini. Okay, tak apa. Okay. Velocita. Nice, Velocita. Then kita ada 97 Primal Fury. Apa 57? 57 Primal Fury. Okay. Aduh, tak yang ni. Okay, yang ni last kali jari aku tunjuk lah. Okey. Sudah ada kereta gempak-gempak kat atas nampak. Habis kat bawah kereta apa je? Semua duduk kat atas. Okey. Lepas tu kita ada jeng. Boleh kan? Kita ada 91 GMC Cyclone. Bagi peminat-peminat truck. Ini kita ada 91 GMC Cyclone. Okay. Alright. Okay, lepas tu kita ada Party Wagon Ninja Turtle. Si Party Wagon Ninja Turtle. Right. Lepas tu kita ada, alamak, ini baru lah. Tak pasti lah, baru ke tak? 64 Nova Wagon Gasser. Okay, dapat tengok. Alright. Aduh, ada satu kad ni. Aku ingat aku dah dapat dah yang tu. Sebenarnya tak ada, bukan rezeki aku. Okay, so kita tengok Sky Doom. Okay, lepas tu kita ada Shelby GT 68 Shelby GT 500. Alright. Okay. Ni kerana, aduh, jumpa satu. Alright. Kita ada 2018 Honda Civic Type R. Dapat tak? Okay. Dapat tak? Yeah. Okay. Kenapa susunan ni pelik ni? Baru kat atas ni. Okay. Kita tengok yang ni pula. 90 Chevy Silverado Trail Boss LT. CCCCC. Nampak tak? Okay. Power. Okay, lepas tu kita ada lagi Bone Shaker. Okay, Bone Shaker. Dah ada aja di Bone Shaker. Nampak? Bone Shaker. Oh, tadi bukan Bone Shaker. Salah. Okay. Erikenstein Road. Erikenstein Road. Kau ada punya bunyi dia. Erikenstein. Yeah. So, nampak? Alright. Okay, lepas tu kita ada Lambo. Okay, Lamborghini. Apa ni? Centenario Roadster. Nak sebut berbelit. Nak lidah Melayu.
Okey. Lambo. Okey, lepas tu kita ada dua. Ada dua. Erikenstein rod. Okey, so yang ni ada dua. Kali-kali pula tu. Baik juga ni. Backplane. Okay. Okay. Kita buka lapisan ni. Kita lapis. Kita keluarkan yang satu lagi. Boleh. Okay. So, kita ada truck lagi. Okay, nampaknya kita ada dua truck ni dalam kes ni. Kita ada dua. Ni. Sorry lah, aku pun tak ingat sangat. Tapi aku perasan lah truck ni ada dua. So, kita ada lagi Jaguar XJ220. Okay. Right. So kita ada lagi. Wah, nice lah. Siapa yang peminat Dodge? 68 Dodge Dart. Baik. Atas sikit. Alright. Nampak? Nice. Okay. Lepas tu kita ada alamak. Nice. Porsche. Aku nak sebut panjang-panjang tengok jalan Porsche ni. Ni dia punya nama. Panjang sangat nak sebut lah. Okay. Alright. Okay. Lepas tu kita ini Bangga Tino. Alright. Dan lepas tu kita ada ni Corvette. Sorry lah kalau sebutan aku tak betul. Alright. Okay. Ada lagi. Alright. Yang ni ada lagi party wagon ni. Ada lagi satu. So dalam kes ni ada dua lah party wagon. Lepas tu kita ada Hot Wheels Formula Solar, HW Formula Solar. Okay. Right. Lepas tu kita ada Custom Auto. Okay, kita ada Custom Auto. Right. Dan kita ada apa ni? Panggil Clock and Dagger. Okay, kita ada Clock and Dagger. Okay. Right. Ada lagi. Skate Grom ni ada lagi satu. Okay, so ada dua lah dalam kes ni. Okay. Keluarkan ni. Bak High Beam Olympic Tokyo. Comel pink. Okay. Alright. Backplane ada lagi satu. So ada dua lah dalam kes ni. Okay, backplane Chevy Nova. Okay. Tu ada lagi lori sampah. Total disposal. Right. Okay. Nerf hammer. Okay, kita ada nerf hammer. Kita ada nerf hammer. Okay. Ada dua ni. Honda Prelude ni ada dua. Okay, ni ada lagi satu Honda Prelude. So dalam kes ni ada dua Honda Prelude. Okay. Dan Acura NSX. Alright. Okay. Jom kita tengok ada apa lagi.
Okay. Dodge Power Wagon. Kita ada satu. Hot truck ni. Siapa yang minat truck? Okay. Porsche. Ada dua rupanya dalam kes ni. Porsche ni. See. Alright. Dan lepas tu kita ada Volvo. Oh. Kita ada Volvo. FIO Estate. Right. Okay. Lepas kita ada Porsche 911 GT3 R5 ke RS ni? Tengok sikit mata rambut. RS. Sorry lah, mata silau lah dengan light. Kita ada Porsche ni. Porsche. Sini satu ni. Satu je. Yes. Okay. Lepas tu kita ada BMW Z4. Right. Okay, Jeep kita ada lagi satu. Jeep ni kita ada lagi satu. See. Okay. Acura lagi satu. Integra. Okay. DSR. Nampak? Right. Lepas alright. Okay. Lepas tu kita ada Nerf Hammer. Okay, Nerf Hammer. Okay. Dan kita ada ada lagi lori sampah ni. Ada dua dah. Dalam kes ni ada dua Okay. Lepas tu kita ada Skydome. Ni dua juga Skydome ni. Dalam kes ni. Okay. Okay, lepas tu kita ada ni Pak Corvette R1. Corvette. Betul ke Corvette? Right. Okay. Lepas tu kita ada Honda S2000. Okay, kita ada Honda S2000. Alright. Okay. Okay. Yang terakhir. Right. Ada dua rupanya. Okay, Volvo ni kita ada dua dalam kes ni. Volvo ni. Volvo FIO Estate ni. Okay, kita ada dua. Okay. Lepas tu kita ada lagi satu Momo Datsun Bluebird Wagon. Kita ada lagi satu. Okay. Right. Lepas tu kita ada Jaguar XE SV. So, right, kita ada lagi. Alright. Okay, then yang ni, ni biasa. Ini maksudnya dalam kes ni ada dua HW. Okay, ada dua Rockin Santa Slate. Okay. Alright. Okay, lepas tu kita ada BMW. Okay. 1300 Okay. Alright. Penat 72. Ni yang aku cakap ni, yang terakhir ni. Aduh, sepatutnya dalam kes ni dia ni STH ni, tapi aku tak dapat ni tu. Bukan rezeki lah. Lamborghini Sesto Elemento. Ini ada satu. Kalau korang dapat kat mana-mana ni STH. Kalau kat luar, kalau korang boleh dapat, ini satunya kat dalam kes ni yang STH ada. Tapi bukan rezeki aku tak dapat. Aku dapat yang biasa.
Ya okey. Oh. Wow. 72 lah. Tak pernah lagi aku buat unboxing ni. Penat kau punya. Unboxing Hot Wheels. Alamak. Okey. So aku dah habis. Dah habis buka kotak untuk 72 pieces case J 2020. Penat. Alright. Lepas ni siapa yang tengok video aku, yang ni semua aku nak release, aku nak jual. Okay, bukan apa, nak ambil modal balik nanti, nak angkat lagi satu, nak unboxing pula case J kan. InsyaAllah minggu depan kita unboxing. Case J pula kita nak unboxing. Case K, nak sebut pun, ya Allah, tersyakul. Okay, penat. Okay, harap korang puas hati. Minta maaf apa yang aku terkurang cakap, tersalah cakap, sebab aku bukannya hardcore dalam Hot Wheels ni. Aku je nak unboxing, nak kongsi dengan kawan-kawan semua apa yang terbaru. Itu aja. Dah penat lah. Okay, jumpa minggu depan insyaAllah dengan case yang terbaru, case K. Alright, Assalamualaikum. GMAC Channel. Sebelum tu jangan lupa subscribe. Okay, kalau korang subscribe, tekan loceng, korang akan dapat info barang terbaru aku akan unboxing. Case terbaru aku akan unboxing insyaAllah minggu depan. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. GMAC Channel.